Okay, saya dekat gym di Pulai Spring. Sekarang pukul 10 pagi. Dah berpeluh habis sebab main binatang ni tadi. Dalam setengah jam main ni mod dia, main hill. Hill punya mod. So memang agak mencabar. Pakai ni setengah jam dalam 2.2 km lebih. Guna ni. Ada tu dia tadi, result dia. Kalori 270 lebih burn. So inilah Pulai Spring punya gym yang macam equipment ada, tapi dia pakai saya pasang kipas je tadi. Oh, ada air sini, nanti boleh refill air. Okay, malas nak main lari sebab dah tiap hari lari. So nak try equipment-equipment yang jarang guna. Lepas ni nak main ni, nak main ni. Lepas tu setengah jam main benda ni. Lepas tu maybe kalau ada masa lagi setengah jam main basikal. So this is the new feel here. Okay guys, dah habis main gym. Tadi nak try benda ni, binatang ni, tapi dia macam tak on pula. Lepas tu try basikal. Okay, dapatlah buat dalam setengah jam, 12 km lebih. Okay, lepas ni kita nak mandi. Masih ada orang, budak-budak. Makin ramai kah? Ada yang dah balik tadi tapi rasanya makin ramai yang ni main swimming pool. Tapi sekarang dah makin panas, makin silau. Apa? Main swimming pool dalam maybe setengah jam macam tu, lepas tu main jacuzzi. Let's go. Ni spa area sini. Jom turun. Lagi swimming pool. Best kaki. Sebab guna equipment yang jarang guna untuk kuatkan otot-otot yang jarang diguna. Okay, ini kedek salinan. Ada tempat mandi. Lepas mandi swimming pool boleh masuk sini. Ini ada toilet sebelah kiri. Kita keluar pergi swimming pool. Okay, let's go. Okay, ini dia. Okay, main swimming pool clubhouse dekat Pulau Spring. Okay, saya tadi atas tu. Atas tu. Oh, ada tupai. Kemarin kami ada stakeholder engagement dekat sini, Kencana Puri. Eh, bukan Kencana Puri ni, Indra Putua ke apa. Okay, sekarang kita main swimming pool. So naik-naik atas tu juga main slide. Okay, let's go.